Seorang wanita maut manakala 6 lain cedera termasuk 2 parah dalam kemalangan bas ekspres di kilometer 151.9 Lebuh Raya Utara Selatan berdekatan susu keluar Plaza Tol Bukit Tambun. Kemalangan 4.15 pagi tadi itu dikatakan berlaku ketika bas ekspres yang membawa 27 penumpang dari Kuala Lumpur dalam perjalanan ke arah utara sebelum pemandunya hilang kawalan dan merempuh pembahagi jalan mengakibatkan kenderaan itu terbalik. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Selatan, Superintendent Syafi'i Abdul Samad berkata, siasatan awal mendapati pemandu bas berusia 40 tahun itu mendakwa dia hilang kawalan kerana mahu mengelak binatang yang tiba-tiba melintas. 6 mangsa lain yang cedera dibawa ke Hospital Seberang Jaya untuk rawatan manakala selebihnya meneruskan perjalanan ke destinasi dengan bas lain. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sebelum accident tu dia turun dekat Sungai Bekak. Perhentian tu kan dia pergi toilet dulu. Lepas tu dia naik-naik tu terus jalan sah saja dalam 20 minit lebih tu saja. Tiba-tiba bas dah ni dah. Kami boleh rasa. Dah terhuyu ayam. Ha. Lepas tu terus ni langgar dekat divider. Semua jadi teruk lah kami. Masa tu anti tak tidur lah. Tak tidur. Memang saya jaga. Depan pun tak ada apa. Dia yang rasa ni, dia ngantuk kata, kami kata memang kami kata. Tapi bas pun memang tak berapa laju sangat. Normal saja. Memang normal lah, tak laju lah. Tidak, lepas tu saya terdengar driver tu jerit. Lepas tu saya pun nampak bas tu lost control. Lepas tu bas tu pun terbalik dah. Dia, masa tu driver jerit, dia cakap apa? Saya tak lupa. Tak ingat eh? Tak ingat. Lepas tu, bas tu terbalik, saya pun panjat keluar dari tingkat. Masa tu you duduk kat bahagian mana? Depan ke belakang? Saya duduk belakang driver. Oh, depan lah.